Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Diharap murid-murid semua di dalam keadaan yang sihat. Di sekeliling kita terdapat pelbagai bentuk binaan yang dihasilkan tidak kira bentuk, bahan buatan maupun saiz. Binaan-binaan ini termasuklah bangunan, jambatan, menara, terowong, empangan. Binaan-binaan ini terhasil daripada pelbagai jenis bentuk yang dijadikan panduan untuk menghasilkan bangunan-bangunan tersebut. Mari kita mengenal pasti setiap bentuk-bentuk ini. Kub, kuboid, sfera, cone, piramid, hemisfera, silinder. Di negara kita, terdapat pelbagai bentuk binaan yang unik, menarik dan mengagumkan. Bolehkah anda namakan struktur-struktur yang menarik ini dan bentuk-bentuk yang digunakan? Bangunan kebanggaan kita, bangunan KLCC, misalnya mempunyai bentuk dua buah silinder dengan puncak berbentuk kon disambungkan dengan sebuah jejantas yang tinggi. Bangunan telekom mengambil bentuk pucuk rebung. Bangunan planetarium mempunyai bentuk hemisfera yang menarik. Jambatan Pulau Pinang pula mempunyai struktur berbentuk segitiga di tengah-tengahnya. Bangunan Komtar di Pulau Pinang berbentuk silinder. Sudahkah murid-murid mengenal pasti kesemua bentuk-bentuk yang dinyatakan di awal rancangan tadi? Bolehkah murid-murid memberikan contoh-contoh objek dan bentuknya? Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita lihat di sekeliling anda, sama ada di sekolah atau di rumah. Senaraikan objek-objek yang boleh anda kenal pasti dan namakan bentuk-bentuk objek tersebut.
selamat mencuba. Hingga kita berjumpa lagi, selamat belajar.